Hi guys, it's me, Maisara. Welcome back to my channel. Sekejap Aina nak ambil parcel tu. Boom. Hai korang semua, apa khabar? Aina harap korang dalam keadaan yang sihat. Korang, so hari ni sebenarnya Aina baru balik daripada pergi spa tadi. Sebab hari ni macam me time setelah Aina tak tahu berapa bulan Aina tak pergi. Aina rasa tahun ni memang Aina tak pergi lagi. Hari ni kita akan unboxing parcel. Tapi parcel kali ni macam besar gila, huge gila. Tengok ni. Tada! Kau nampak kan? Besar mat, besar gila. So yang ini adalah macam barang makan lah sebenarnya. Tapi kita tengok dulu. Okay, so sorry lah sebab aura dia akan ganggu. No, don't touch, okay? Don't touch, okay? Aura dia sibuk dengan kamera tu. Okay, so let's unboxing. Okay, so mari kita buka dulu. Alah, kepala ada lindung. Sebenarnya barang ni dah sampai. Lepas tu Aina macam tak ada masa lagi sebab Aina busy dengan rumah kan. Hey, don't touch. If you guys can see kita punya background sekarang, ini adalah rumah baru Aina. Okay, ini barangnya. Tapi Aina tak rasa ini kotak dia. Sebabnya macam dia guna kotak yang lain je. So, let's buka. Wow, banyaknya makanan. Okay, so first kita ada Doritos, nampak? Wow. Lepas tu kita ada chili. Wah, Aina tak pernah tengok lah keropok-keropok ni. Ni semua daripada luar negara. Jadi korang kalau nak beli, korang boleh dapatkan dekat website ni. Then Teens. Wah, ni tengok Netflix sambil makan-makan kan. Best ni. Ada Oreo. Tapi ni Oreo Cadbury Code mint. Dalam ni dia macam ada mint, muka hijau. Wow. Tortina. Wow, banyaklah jajan adik lepas ni. Wah, ada 3 botol. Barista Bros. Wow, ice coffee. Arabica coffee. Ya Allah, ni macam best je. Aina boleh try ni. Oh, satu lagi dia bagi yang yang ini espresso. Yang ni macam pure sikit coffee dia. Aina tak berapa suka sangat. Aina rasa Aina akan suka yang ni. Sebab espresso ni dia macam kuat sikit rasa dia. Tapi Aina tak tahulah kalau brand ni sedap kan. Sebab lain brand lain juga rasa dia. Even dia macam nama sama. Next, yang ini apa? Ni macam dia dalam can. Wow. Kita ada kacang pool. Aina tak pernah nampak. Aina rasa ni memang khas dekat dalam mall ni saja. Oh, jatuh. No. Okay, next kita ada. Oh, ini last. Nutrient Green Iron Man Food. Alah, tapi pack dia dah macam komok-komok dah. Sebab macam ni kan dia post kan. Tapi diorang dah bubble wrap cantik dah. Mungkin barang dalam tu dia tak duduk proper sangat. So yang ini akan jadi breakfast kita lepas ni. Untuk orang yang macam nak bersenam kot. Sebab dia protein dia tinggi juga kan. Lepas tu kita dapat bag. Yang ini daripada Mall. Dia bersiap bagi dia punya bag sekali. Kan adik? Dalam ni habis dah? Habis dah. Okay, kalau korang nak tahu, korang boleh dapatkan semua makanan ni dekat website ni, iaitu Mall. Jadi korang boleh tengok semua jenis makanan yang macam korang tak pernah nampak pun ada kat Malaysia. Ada juga dan ada juga yang tak macam ada kat Malaysia dan korang boleh dapatkan kat situ dengan lebih berpatutan harga dia. Lepas tu, Aina rasa macam
quite good bila kita ada orang kata apa, tempat untuk kita cari another food lain kan, selain daripada selalu kita beli dekat mall je. Dapatlah rasa makanan yang macam lain sikit perisa dia. Apa anak aku ni, pening otak aku. Aida sekarang dia keluar, dia pergi beli barang. So sekejap lagi Aida balik, Aina boleh tunjuk dekat dia. So kita simpan dalam ni kejap. Lepas tu kita bagi dia macam terkejut-terkejut. Bag ni bagus lah kalau dah dapat. Sebab bag sekarang ni kan dah tak boleh pakai plastik bag. Plastik bag kan mahal, RM1 kau, gila. Sejak Aina duduk rumah ni kan, kita orang banyak juga jajan-jajan. Lepas tu Aina ada pantry. Sebab Aina dah banyak kita dah banyak makanan yang kita suka simpan untuk stok apa semua. Lepas tu itulah, nanti kan nak puasa kan. Jadi macam makanan-makanan jajan ni mungkin akan makan lepas raya kot. Sebab jarang kot orang makan jajan bulan puasa kan. Buka puasa pun dah makan benda berat. So Aina tak sure lah. Tapi kalau waktu tengok movie tengah malam tu memang best lah layan benda-benda macam ni kan. Aina nak tunggu Aida kan, dia nak rasa. Nak rasa lah. Nak try buka yang ni lah, Barista Bros. Tengok orang peluk sini. Tu orang peluk. Ni kan, tapi kalau sejuk ni mesti lagi sedap ni. Kita kena letak dalam peti ais. Macam Aina cakap, dia tak pekat macam kopi tu. Dia betul-betul rasa macam sedapnya. Aina sukalah. Korang suka kopi, korang boleh try jenis macam ni, Barista Bros punya brand. Tapi Aina tak sure lah korang boleh dapat kat mana. Sebab Aina rasa dekat If Mall je kot yang ada, yang mudah korang nak cari kan. Lepas tu kita ada Cadbury Coated Mint. Yang ni macam best juga. Jom Aina nak cuba sikit. Hari ni dah macam buat makan-makan kan. Apa tu? Aina nak rasa satu. Aina baru lepas makan nasi tau tadi. So macam yang ni pun kena bekukan juga. Sebab dia macam coating dengan coklat. Korang nampak tak? Macam coating dengan coklat. Lepas tu dalam dia ada mi. Bau dia pun mi. Don't touch. Korang mesti jealous kan? Sebab korang tak tahu nak beli kat mana. Korang pergi link kat bawah. Tapi untuk pengetahuan korang, dia bukan jual makanan je. Dia ada macam-macam benda. Perabot pun ada jual juga. Tapi yang mostly lah kan, orang akan beli makanan lah. Sebab dekat If Mall ni makanan dia macam korang cakap, korang tak nampak kat pasaran. Okay lah guys, thank you so much for watching this video. Kalau korang suka video ni and yeah, korang macam teringin mana yang nak beli, korang boleh try tengok link dekat bawah. And then korang boleh pergi link dekat bawah. Lepas tu korang boleh tengok makanan-makanan yang Aina beli dekat If Mall ni. Okay, so nak hancur dah Oreo aku. Nak pampers. Okay lah guys, so itu sahaja daripada Aina. Terima kasih sebab tengok video ni. And korang kena subscribe dah kalau korang nak tengok perkembangan rumah baru ni. Nampak dinding bilik Aura sebab Aina tak tutup pintu. Okay, so itu sahaja daripada Aina. Thank you so much for watching and see you guys in my next video. Bye. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Hai. Dah balik ke? Cubalah tengok apa yang kita orang beli. Tengoklah. Lepas tu apa macam teka. Pernah nampak tak dekat dalam Malaysia benda-benda ni? Tengok adik tengah tunjuk tu. Dah check tengok. Kita ada Netflix and chill malam ni. Pernah tengok tak? Tak pernah kan? Tak pernah tak, tapi macam best. Yang ni orang dah rasa dah. Tu ada kat atas tu. Lagi kena guna pakai ais baru sedap. Yang ni sedap gila. Sedap orang bagi rasa. Apakah kerja kuat? Aku boleh makan sarapan. Dia macam bijirin, tapi yang ini yang protein tinggi.
Yo. Oh nak, ni share dengan daddy. Daddy bagi sikit kat adik. Nah. Boy sibuk dah ni. Sedap? Bau-bau min. Tak pernah nampak pun dia yang perisa macam ni. Boy sembong. Kemain pecuk. Dia yang sakang ni. Daddy. Gigit bawah. Sedap kan?